Apa benda pula weh? Alamak. Terjatuh weh. Terjatuh weh. Gila lah, gila lah jatuh. Jatuh weh, macam relax aku jatuh. Cepat. Alright, berjaya, berjaya. Bapak ang. Hang, siapa? Oh, tu dia. Mama hidup kena pukul. Mama kena pukul tu eh. Jangan. Duh itu. Hidup-hidup kena pukul tu. Macam ni yang hidup. Aduh. Ah, pukul. Kau bijak. Bapak. Toi. Tak boleh lari. Pukul bang. Siapa? Pop, pop, pop. That's how we do. That's how we do, my friend. That's how we do. This is how we do. Siapa nak fight aku, Mai? Janganlah fight aku, please lah, please. HP ke sikit, weh. Baik siap-siap lah. Dah naik tangga macam tu. Mana pula? Kau dah mampu dengan aku. Terkejut aku. Apa ni? Dah ada orang lah kan tu. Biar dia pergi pecah sendiri lah. Alah, tak boleh. Dah asyik kita nak minta. Alamak. Alamak! Hoi! Hoi, lep. Matilah, wey. Mati. Ada ni sikit. Kita tak sikit. Mark sikit. Alright. Aku rasa macam nak ambil lah benda tu. Alamak, boya pula. Boya pula banyak. Habislah aku nak babun betul lah depa. Aku nak benda tu wey. Hilang. Aish. Aku rasa aku nak benda tu lah. Aku rasa something bagus lah benda tu nanti. Cepatlah aku nak benda tu. Memang sempoi lah aku ambil benda ni. Banyak gila lah.
4-4. Tak ada nak buat apa dah. Oh, lari naik atas balik. Naik atas balik. Yes. Aku ada peluru banyak weh, settle weh. Kalau ada boya ke apa, zombie kan, boleh settle saja. Boleh settle saja. Standby takut. Ah, siapa? Sekejap kepala dia, mampu set. Set lah. Aku bagi ancan, set lah pukul tu. Oh, alright. Jom, kita pergi sini pula. Takutlah benda dia patah lagi. Pah! Mampu! Nice ah. Oh, aku pikir laju hari. Tak pikir slow hari. Paling laju hari. Oh, oh, siapa? Alamak, dia ni paling spoil lah. Aku pun nak jadi hero. Ada main kat aku ke? Yes, tak ada siapa main kat aku. Kita guna benda ni. Alright, settle. Ada kayu lagi bro. Apa dia? Sempat aku bagi dia. Alamak. Dia main kat aku dah. Mati lah. Oh, mati dah. Aku tang lah. Aku pergi bajak dua peluru benda tu. Alah, aku tak nampak benda tu. Aduh, aku nak ambil balik. Aduh, weh. Tak ada benda tu, habis lagu. Tapi tak ada chance nak ambil sebab kita dah jatuh lah. Aduh. Abang, kita pergi saja. Kita dapat pun cukup lah tu. Kau tak apa. Jom dudes. Hello. Aku rasa kita makan ni sikit lah. Makan. Ya. Yeah. Sedap bye. Save lu. Yeah. Apa ni? Ui, tai lu, jom. Aku tembak benda ni. Boleh lah, benda tak apa. Betul ya, Adil? Boleh lah, ni rumah apa pula? Ni apa pula? Weh, aduh. Ni apa pula? Ni kalau dia bagi nyawa apa semua ni, dia kena ada fight boss ni. Confirm. Confirm ya. Jadi boxer tu je, boxer. Oh ya.
Dah gemuk ni. Ah, bukit dia tu jadi ah bila terlambat. Alamak, jangan. Oh, dia punya toksi. Oh, dia punya toksi, boy. Oh, oh, pedih, pedih, pedih. Alamak, pedih. Makan lu. Mati lah. Bapak lah. Aku patut guna spike bomb kat dia weh. Aduh. Ah, mati. Mati weh. Matilah, please lah, mati. Matilah, weh. Oh, dia buat apa kat tu. Oh, nasib baik tak mati, weh. Maaf lah. Apa dia ni? Muntah tak bagi amaran pula. Arif si. Oh dia rosak lah kan ni. Ui. Alamak. Alamak. Ah, mati pun. Duduklah. Aduh. Oi bapak letup. Oi letup pula. Oi. Aku yang kayu membazirkan dia. Tak apalah. Asalkan kita selamat. Ha. Jom. Sampai dah rumah ni. Zoe. Oi bapak. Oi. Ah, usah tu. Oi, Allah. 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 Oi, siapa dia ni? Jack. Apa pula Jack ni? Jack apa ni? Oh, Jack tu, jahat tu. Oh, di tanah kita hidup-hidup. Pat. Bapak Jack tu. Oh, ni ab. Ni abang Jack. Macam tu lah, mati. Hidup balik. Jangan buat main dengan apa lagi ni. Entah pun dah lagi ni. Jadi apa weh? Wah, wow, semua dihantar macam ni ke apa? Dia banyak boot sangat ni. Ui.
Apa ni? Okay, overhead sekali lagi, aku lupa. Takut, tekan laju kan? Oi, ada orang kan? Apa tu? Oh lama. Apa ni? Lari saja. Oh, gila gila fight. Memang aku tumbuk ah. Memang aku tumbuk lah dude. Oi, man. Oh, marilah. God damn. Mana? Oh. Memang itu terbaik juga. Oh. Oh. Bang. Gila gila mana? Ha. Mana weh? Ini masa dia weh aku marah ni. Malah weh. Okey okey, mai. Ini yang kita perlukan. Ini yang kita perlukan. Ha. Ha, pijak. Ha, tu makan dia. Ha. Cai lu. Matilah weh. Tergelak weh sebelah tu. Mai. Siapa lagi nak mai? Mai. Ha. Mai lah. Tu seorang lagi man. Gila gila. Ini bukan gila. Ni taiko panggil. Ni taiko. Tak ada mau rasa takut lah. Ha, cah lu. Man lah gemuk. Alamak. Ha, mati lah. Ha. Ah, ini yang makan dia. Ambil box save Fiji. Alright. Ni mesti Jack kat sini. Jack mesti kat sini ke? Confirm Jack kat sini. Ui, tempat pun ni. What? Just you wait, Jack. So it covered me. Gila gila. Oh, Jack, Zoe. Zoe. Aku okay, Zoe. Aku okay, Zoe. Are you okay, Zoe? Bapa. Oh. Oi, Zoe, itu weh. Oi, melayang kat pintu kat kat tu. Lah. Oh, okey, apa lagi boleh ambil? Ha. Ha, tunggu. Ha. Ha, tunggu. Masuk. Ha. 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 Ha.
Masuk, buka, buka sikit. Makan cah. Tumuk muka dia. Jangan pergi chan. Macam tu Muhammad Ali. Muhammad Ali macam tu. Muhammad Ali. Muhammad Ali. Mana dia? Lari bila aku. Gila apa? Aku tak, aku terang. Okay. Oh god, bomb. Mana, sini. Bom, mana sepi. Bagi yang rotak sikit. Jab. Bagi bang. Terkelak biji mata. Beku tu eh. Berapa jet yang ada kat Resident Evil 7 ni ya? Zoe? Zoe, are you okay? Terang tu, terus ada matahari siang. Zoe, please tahan. Cuk. Zoe. Zoe. Please lah Zoe. Hidup. Wake up, Zoe. Alhamdulillah Zoe what hidup. Are you okay? I'm fine. Don't you worry about me. It's all over. Aku harap-harap jangan orang belakang cucuk belakang dia. Aku. Jangan mati please. Jangan mati. Oi, Chris. Yes. Who the hell's asking? Chris Redfield. Been looking all over for you. I'm here to help. Wow. Chris Redfield, my friend. Sih, gila penat weh. Tapi first time dapat karakter yang boleh tumbuk macam ni. Rambut putih lah. Gotta know. Down somewhere. Especially your dad. He was fine days. Dia punya bapak dia sado tu. Someone wants to speak to you. Ni mesti aku, tapi dalam game betul dia aku. Zoe. Tolong dia. Zoe, are you there? It's you. I don't believe it. You actually made it. We both did. You didn't forget about me. I told you I'd send help. And I always keep my promises. Aduh. Thank you. Tapi dia lagi betul aku bagi dia mati. Macam tak kena. Macam tak kena weh. Tapi tak apa. Tapi tak apa. Itu kita boleh lupakan. Lupakan saja kisah silap teruk. Overall bad tu tak ada, just good ending. Alright. Okay. Weapon AMG. Nice. 91 shotgun unlock. Wow. Gila. Okay, this and that setakat situ saja Resident Evil DLC End of Zoe. Kalau apa suka video ni, apa like, share and comment down. Tunggu apa pendapat apa tentang video ni. And I see you in the next video. Bye.